Hari ini kita jualan rahmah kasih sayang berganda ya di negeri Perlis dengan kerjasama rakan strategik kita J-Mart Fresh and Frozen dan juga Mokti, di mana kita apabila kita tengok ke kanan tu yang berbaris tu, itu adalah gambaran biasa apabila kita mengadakan jualan rahmah. Kenapa mereka sanggup berbaris? Kerana ianya berbaloi untuk berbaris ya, sebab kita tawarkan sehingga 30% discount ya. Setakat ini kita telah menganjurkan middle of November kita telah menganjurkan 3530 jualan rahmah, melibatkan 162 juta sales jualan dan 5 juta pengunjung ya, jualan rahmah seluruh negara yang kita laksanakan di setiap daripada 222 parlimen ya. Jadi selalunya franchise kita juga merupakan rakan strategik kita, dan ramai di antara franchise kita menawarkan menu rahmah. Jadi Mokti turut serta ya untuk menawarkan aiskrim rahmah.